tanpa membuang masa, kita nak tengok kereta tu. Apa jadi? Jom. Wow! Damn! So beautiful. Tengok guys. Ini nampak macam transformation gila, macam baru cat dan macam color lain. Korang tengok dia punya shiny. Wow. Okay. Kita nak jumpa dia punya. Bro, thank you so much bro. Terbaik. Thank you bro. Thank you so much. Ini adalah video saya sewaktu saya coating RX8 saya tahun lepas dekat Alva coating. Tapi sekarang saya bukan dekat dalam panggung wayang. Tapi sekarang saya dekat Alva Konsep Store, Damansara. Sepanjang saya miliki Mazda RX8 sepanjang hampir 1 tahun, macam-macam proses restoration dan upgrade yang saya telah lakukan pada RX8 tersebut. Daripada asalnya color putih macam ni, sampailah ke sekarang macam ni. So dalam video ni saya akan terangkan segalanya apa yang korang perlu tahu tentang Mazda RX8 ni. So, jom. Strategi. I said right now. Fight. Conquer. So, saya dah miliki sebuah sports car unik ni lebih kurang hampir 1 tahun. Dan mula-mula dulu saya pernah katakan saya akan lakukan restoration luar dalam mengikut konsep clean dan simple. Dan sekarang boleh dikatakan segala restoration tersebut 99% dah komplit. Dan kita nak tengok macam mana rupa akhir RX8 ni setelah di-restorekan kepada looks yang totally baru secara dekat. So, cantik kan colour dia? Memanglah cantik sebab dia dah coating. So kalau korang nak kereta korang cantik macam ni, korang kena rajin coating kereta korang. Dan sementara tu raya tinggal beberapa minggu je lagi. Kalau korang nak coating kereta korang, korang boleh datang ke sini, Alva Konsep Store, Damansara. Dia bukan saja ada buat coating, dia ada buat tinting, tinted, dia ada buat body painting dan paling penting dia ada wrapping, body wrap, macam-macam stiker pilihan warna yang korang boleh pilih dekat sini. Kalau saya mungkin saya akan pilih color yang hampir sama. So korang boleh wrap kereta korang. Actually saya datang kat sini hari ni sebab cermin depan ni dia pecah. So cermin baru ni dia dah tak ada lapisan coating. Tapi dekat Alva Coating ni korang akan dapat warranty 1 tahun, free coating balik. Tak kira kalau korang dah coating lepas tu tukar body kit, tukar bumper ataupun kereta korang cat balik, cermin pecah ke ganti yang baru, dia akan coatingkan semula kereta korang secara percuma. So cermin saya yang baru ni diorang dah tintedkan balik dan diorang dah coatingkan balik secara percuma. So once saya dapat je kereta ni dulu, saya terus cat tukar colour dia. Asal dulu warna putih, saya tukarkan kepada warna merah ni ala-ala Mazda CX-5. Cuma tone dia colour cerah sedikit. Apa yang saya buat, saya cuba tonkan kereta ni kepada 2 tone colour iaitu merah dan hitam. Body warna merah, side mirror dia saya hitamkan gloss black. Door handle pun warna gloss black, even spoiler warna hitam juga. Kemudian sunroof, cermin semua warna hitam dan paling penting dia punya rim warna hitam juga. So dekat sini kalau korang boleh tengok dia ada 2 tone colour, merah dan hitam. Itu adalah konsep saya. Kalau korang tengok ni nampak lain sikit sebab ini adalah bukan bumper original Mazda. Ini adalah bumper aftermarket daripada Wheelside, daripada Japan. Tengok dia punya intake depan ni agak besar tenganga. Dan saya letakkan saya punya plate number ni dekat tepi sebab saya tak nak halang. Biasanya dia orang akan letakkan kat sini. Tapi bila letakkan plate number kat sini, dia akan halang airflow yang akan masuk ke dalam enjin tu nanti. Dan kalau korang tengok apa yang menarik sekali dekat RX8 ni adalah dia punya bentuk depan dia. Dia ada wheel arch. Dia nampak macam tayar ni terkeluar. Nampak dia punya hood depan ni panjang. So Alva Konsep Store sekarang dia orang ada buat promotion untuk hari raya ni. Tinted korang boleh dapat serendah RM488 dan untuk coating korang boleh dapat serendah RM588 sahaja. Dekat atas ni kalau korang perasan ada satu shape macam 3 segi ni. Ini adalah satu shape yang melambangkan rotor. Iaitu rotor adalah satu komponen paling penting dalam enjin rotary ni.
Satu lagi benda yang paling special yang tak ada pada mana-mana kereta lain dalam dunia ni, yang cuma ada pada Mazda RX8. Kalau korang tengok, ini seolah-olah nampak macam 2 pintu, tapi sebenarnya kereta ni adalah 4 tempat duduk dan 4 pintu. Dan ada satu lagi pintu tersembunyi dekat belakang ni. Wow, dia ada tombol untuk buka pintu kat belakang ni. Cantik gila. So pintu RX8 ni dia macam pintu almari, yang mana korang kena tutup pintu belakang dulu, tak boleh tutup pintu depan dulu. Apa jadi kalau korang tutup pintu depan dulu, baru korang tutup pintu belakang? Pintu belakang tak. So dia akan kemik nanti kat sini. Kena tutup pintu belakang dulu, baru boleh tutup pintu depan. Dan dia langsung tak ada pillar B terus dekat sini. Tak ada. So kalau kita buka, memang tak ada pillar B. Biasanya dia akan attach seat belt dia dekat sini, tapi dia attach seat belt dia dekat bahagian penumpang belakang sini. So if let's say saya duduk depan, size saya lebih kurang macam ni, tak begitu luas sangat. Tapi macam mana pula orang yang duduk belakang? Dan kalau saya duduk belakang, keluasan dia akan macam ni. Actually sebenarnya okey juga. Headroom pun okey, legroom pun okey. Kalau jalan jauh tak adalah rasa sempit sangat. Dan disebabkan dia tak ada pillar B ni, dia dah jimatkan ruang yang banyak. Bayangkan kalau ada pillar B dekat sini, belakang ni pun memang dia tak boleh buat pintu macam ini, dan orang pun tak boleh nak keluar masuk kalau ada pillar B yang menghalang dekat sini. Disebabkan benda ni dia dapat jimatkan, dia dapat buat pintu belakang ni, dan orang belakang ni walaupun seat dia tak berapa besar, tapi dia mudah untuk keluar masuk. Ruang dia sangat-sangat besar. Okey, daripada segi bahagian belakang pula, ni adalah body kit wheel side, sama satu set dengan yang depan ni. Cuma saya tak suka dia punya tepi bahagian bawah ni nampak macam terkeluar sikit. Dan dia punya spoiler original daripada Mazda Speed. Untuk sesebuah sports car, RX8 ni dia punya ruang boot dia sebenarnya agak besar juga. Cukup lah kalau korang nak letakkan 2 luggage yang sederhana besar tu. So agak praktikal juga kereta ni, walaupun dia adalah sebuah sports car, korang tak perlu korbankan daripada segi korang punya practicality. Dan yang paling penting daripada segi dia punya handling. Ini adalah salah satu handling yang terbaik yang saya pernah drive. Ini adalah handling yang kita expect dalam sesebuah sports car untuk jenama Jepun, JDM sports car. Dan kereta ni didatangkan dengan 238 horsepower dan 211 Newton meters of torque on engine, bukan on wheel. Marah nanti brother-brother RX8, kereta dia dyno tak dapat pun 238. Tapi macam mana Mazda boleh achieve performance yang sebaik ni dengan enjin yang sekecil ni? Ini semua adalah resepi Wankel rotary engine. Engine dia menggunakan sistem rotary, roto. Dia berpusing, very different. Korang boleh refer pada video saya sebelum ni. Saya ada ceritakan secara detail macam mana rotary engine tu berfungsi. Sebenarnya banyak kebaikan rotary engine ni. Dengan sisi yang kecil kita boleh dapat power yang besar, tapi banyak juga dia punya kekurangan dia. Salah satunya korang akan membazir minyak yang banyak. Banyak minyak yang dilepaskan daripada exhaust belakang tu tanpa dibakar pun. So sebab kelemahan-kelemahan rotary engine ni lah, ramai yang refuse untuk gunakan rotary engine ni. Dan berita baiknya untuk korang, ini membuatkan harga kereta ni jatuh mendadak. So harga kereta ni korang boleh dapat sekitar RM35 ke RM50,000. Ada yang lagi mahal daripada tu pun ada. Ada juga yang lagi murah. Sebaik-baiknya korang dapatkan condition yang terbaik. Dan kalau korang nak cari direct owner biasanya akan lagi murah. Korang boleh cari dekat grup-grup RX8 dekat Facebook. Banyak dekat situ. Sebab saya dapat kereta ni dulu pun daripada Facebook. Tanah Krishnan carikan. Dan sebut pasal harga ni, asalnya kereta ni dulu adalah mungkin RM240,000 lebih kurang macam tu. Dan dia dah turun peak sampai ke bawah sekarang. Dan mungkin tak mustahil one day dia akan naik balik. Sebab kemungkinan selepas RX9 yang mungkin akan dikeluarkan tak lama lagi, orang tak mampu beli kereta tu, tapi orang cari balik feel RX tu, rotary experimental. Dan yang paling murah waktu tu adalah RX8. Dan bila demand tinggi waktu tu, harga akan slow-slow naik. Daripada segi bahagian dalaman dia, kalau korang tengok kat sini, memang warna merah untuk Mazda RX8 Type S. Door trim dan seat bahagian dalaman dia, depan dengan belakang.
Benda yang saya tukar first kali antaranya adalah dia punya player. Macam ni saya dapatkan Android touchscreen 10 inci dan dia ada sekali dengan reverse camera. Kalau korang beli RX8, korang kena tukar sekali the whole set siap dengan aircon controller ni. Nama dia Kanatek. Biasa akan ada dekat half cut Mazda RX8. Dia punya handbrake dia agak besar sebenarnya. Memang dicipta macam ni untuk drift. Dia punya pedal kat bawah ni pun rapat antara throttle dengan brake. Ini untuk heel toe punya trick kalau korang nak buat drifting lah. Kompartmen bahagian depan ni ada duit shilling dan ada satu power outlet. Dan ada satu lagi kompartmen kat sini. Ini adalah 2 cup holder. Kemudian kalau kita buka armrest ni, dia ada lagi kat bawah sini boleh buka. Ada kompartmen walaupun cetek tapi boleh letakkan barang, phone ataupun sebagainya. Kemudian 4, ada 2 cup holder. 5, ada lagi kompartmen walaupun cetek masih boleh letakkan barang untuk penumpang kat belakang ni. Dan jangan seronok dulu sebab ada lagi kompartmen yang tersembunyi. Wow, kalau korang tengok dekat sini ada kompartmen dan korang boleh simpan barang-barang yang tersembunyi dekat sini. So, daripada segi maintenance, macam mana maintenance servis kereta ni? Mahal ke tak mahal ke? Bagi saya, kos maintenance untuk kereta ni agak sederhana untuk sebuah sports car, yang mana korang kena standby lebih kurang 3 ke 400 untuk minor service dan lebih kurang 7-800 untuk major service, lebih kurang macam tu. Ya, tak mahal. Adakah korang expect major service dia RM120? No. Dan ramai yang katakan nak maintain kereta ni sangat susah. Dia punya kerena dia kena layan macam seorang budak yang nakal, susah nak dididik. Sebenarnya bagi saya, kerena dia sebenarnya lebih kepada nak layan seorang puteri. Kalau korang sayang dia, korang kena jaga dia betul-betul. Korang kena servis setiap 5,000 km. Jangan lambat daripada tu. Lagi awal pun lagi baik. Dan at least setiap 500 ke 1,000 km tu korang kena cek minyak hitam. Pastikan jangan kurang. Kalau kurang, kena selalu top up minyak hitam. Minyak hitam, servis, jangan lambat. Dan cuma satu je kena ingat, selagi enjin tu tak cukup panas, kita jangan matikan enjin, takut dia flood. Itu memang dalam sistem rotary tersebut. Memelihara kereta RX8 ni tak susah. Just korang kena layan dia sebagai sebuah sports car yang istimewa. Itu saja. Dan again, sekiranya kalau korang nak coating kereta korang, korang boleh datang ke Alva Konsep Store Damansara ni, sebab dekat sini adalah one stop center. Dia ada buat coating, tinting, body wrapping dan yang paling penting dia ada juga body painting. Sebelum Hari Raya ni, dia ada buat promotion Hari Raya. Kalau korang nak coating kereta korang, boleh dapat serendah RM588. Dan kalau korang tinted kereta korang, korang boleh dapat RM488 sahaja. Showroom kat sini besar, agak selesa. Bayangkan siap ada teater sinema dekat atas tadi. Sementara tunggu kereta korang siap, korang boleh duduk dekat atas, boleh tengok Netflix ke apa. Semua diorang ada sediakan dekat Alva Konsep Store Damansara ni. Daripada segi fuel consumption, minyak, ini adalah sesuatu perkara yang paling nightmare, paling worst sekali untuk RX8 ni. RX8 ni dia menelan minyak sebanyak 9 ke 11 km per liter. Wow, kalau dibandingkan dengan Range Rover Evoque punya fuel consumption boleh jalan 12 km per liter. Jauh lagi jimat daripada kereta ni, yang mana Evoque adalah 2.0 liter turbo. Body dan curb weight dia jauh lagi berat daripada kereta ni. Tak cukup sampai situ, minyak Mazda RX8 ni hanya boleh digunakan RON 97 ke atas saja, hijau saja. Bermaksud dah lah kereta ni kuat minyak, lepas tu kena pakai minyak yang mahal, double, triple kali mahal. Satu kelebihan kereta ni, dia menggunakan enjin 1.3 liter sahaja. Bila sebut pasal 1.3 ni, bermaksud dia punya road tax dia murah, RM70 sahaja setahun. Wow, korang carilah mana-mana sports car dalam dunia ni yang ada bentuk macam ni, cantik dan dia punya performance dia baik. Dia punya road tax dia RM70 saja setahun. Memang tak ada. So kontra dekat situ, walaupun minyak dia kuat, tapi at least road tax dia murah. Sebab kadang-kadang kereta yang saing-saing dengan ni road tax setahun sampai RM4,000, RM5,000, tapi yang ni RM70 saja. So satu soalan, adakah sebenarnya berbaloi untuk korang beli kereta ni? Dan adakah sesuai untuk dijadikan sebagai kereta utama, satu-satunya kereta yang korang ada? Pendapat saya, kalau korang nak miliki RX8 ni, at least korang kena ada satu lagi kereta yang mungkin lebih besar sikit daripada ni. Maybe Honda Civic ke atas. At least kereta tu untuk kegunaan harian. Pengalaman saya tak berapa sesuai untuk korang lenjan setiap hari, sebab satu, minyak dia kuat. Nombor dua, maintenance dia, engine, rotary, korang kena jaga. Korang kena ada satu kereta yang lebih praktikal daripada ni. Satu kereta yang mungkin lebih selesa untuk long distance.
Dan kalau korang nak maklumat lanjut ataupun korang nak tanya detail berkenaan dengan RX8 ni, macam mana nak jaga dia, korang boleh PM dekat Instagram RX8 Club Division. Itu adalah salah seorang kawan saya, Johan. Dia akan bantu korang kalau korang nak dapatkan info pasal Mazda RX8 ni, dan korang boleh join Club RX8 Malaysia. Siapa sangka dekat sini pun ada juga body paint cat kereta. Wow, Audi TT. Satu lagi saya ada terjumpa benda ni. Benda ni adalah untuk kita tengok produk-produk yang ada dekat Alva Konsep Store ni lah. Contohnya macam coating RM588, and then korang boleh tengok tinting. Wow, tadi saya promote 488, ni ada 188. So at least korang ada option lah, korang nak mana satu. Mungkin dia punya heat rejection dia berbeza. So if let's say 188, then dia keluar add to cart, tadadada, dia akan keluar receipt kat sini. So hebat tak hebat Alva Konsep Store ni. So terima kasih kepada korang semua yang menonton video ni sampai habis, dan terima kasih juga kepada Alva Konsep Store, One Stop Center, Damansara. Akhir kata, saya Nazz Abdullah. Selamat menyambut bulan Ramadan Al-Mubarak. Salam Aidilfitri dan salam strategi. Fight, conquer, bye.